Terima kasih telah menonton! membawa impian untuk bang okey ada maka dipilih sebagai juara. Saksikan Projek Bangkit setiap Sabtu 9 malam secara langsung hanya di TV Al Hijrah. Menutup hari dengan harapan dan impian untuk menjadi yang lebih baik. Istimewa Assalamualaikum Asa membina mukmin sejati melalui amalan doa, doa pilihan Ya Allah amalan-amalan yang kami lakukan ini sebagai penghapus dosa-dosa kami ya Allah. Kami bermohon kepada-Mu ya Allah pada waktu yang penuh dengan keberkatan ini ya Allah. Setiap Jumaat 5 petang hanya di TV Al Hijrah. <Sess> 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 semua ada sini. Tak tak aku tengah buat. Lagi aku settle semua dulu. Ayah, tengoklah sini kalau Sofia. Ayah, ya, tengoklah sini kalau Sofia. Ayah, datanglah datang sini. Datang datang sini. sini. Ayah, tengok. Ini? Ini? Sampai bila kita perlu menghadapi kes penderaan kanak-kanak? Jika terdapat sebarang kes penderaan ataupun pengabaian, segera hubungi Alian Kasih. Atau melalui aplikasi mobile. Kalian beri. Sudah. Sayangi dan lindungi. Kanak-kanak. Baik, kembali dalam. Assalamualaikum. Kita nak teruskan pengisian program kita pada pagi Isnin ini untuk menghebahkan satu lagi program yang menarik. Ha, kalau tahun lepas, kita ada sebuah program yang dipanggil Majlis Samak Hadith Sahih Al-Bukhari Peringkat Antarabangsa 2024 yang mana sambutannya sangat luar biasa tahun lepas. Tahun ini akan disusuli dengan Samak Hadith Sahih Muslim Antarabangsa 2025. Dan untuk hari ini saya bersama dengan penolong pengarah Yadim uh, merangkap ahli jawatan kuasa pelaksanaan sama hadis uh, sahih Muslim antarabangsa 2025 Ustaz Muhammad Husaini Mongin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar begini? Alhamdulillah sihat. Uh, mesti semangat kan? Alhamdulillah. Ya, Satu program besar ni kan? Ya, program yang penuh uh, momentum yang besar dan betul dan sangat berilmiah sekali hmm. insya-Allah. Uh, mungkin sebagai sebagai mukadimah uh, mungkin penonton nak di, diberi keta, uh, penerangan uh, sama, apa istilah samad hadis tu apa maksudnya dan uh, uh. macam mana sejarah dia tradisi ini bermula dan apa specialnya samad hadis Muslim berbanding Al-Bukhari dan berbanding uh, Sunan Abu Daud. Okey. Terima kasih uh, kepada Cik Haji So sebenarnya bila kita menerangkan berkaitan dengan sama hadis, yeah. tentu sekali lah ini adalah satu platform yang baik mm -hmm. sebab kita nak menghayati hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada daripada percakapan, perkataan, perbuatan, sifat-sifat karakter Rasulullah, maka itulah yang kita akan bersama memperdengarkan selain kita membacakan hadis-hadis tersebutlah. So untuk kali ini adalah sesi atau tahun yang kedua tahun lepas sama hadis sahih bukhari okay. dan kali ini uh, adalah uh, hadis yang tersahihlah mm -hmm. selepas sahih bukhari Suhaib. Ni, iaitu sahih muslim Suhaib. so uh, hadirin apa penonton yang dikasihi Allah Subhanahu taala bila sebut berkaitan dengan sahih muslim ni dia adalah kalimah yang kita sebut sebagai samak uh, mm -hmm. samak ni dia beza bukan samak serto tu <laughs> okay. uh, samak ataupun kalimah bahasa Arab daripada kata akar samia okay. iaitu mendengar okay. so bila disebut kepada istilah hadis maka dia adalah rangkuman kepada mendengar okay. tilawah dan juga membaca dan juga ada kalimah yang seterusnya iaitu pengijazahan. Ha oh. nah, itu yang menariknya. So bila sebut berkaitan dengan sama hadis sahih Muslim, sebenarnya bukan sahaja kita mendengarkan hadis-hadis saja tetapi kita lebih menarik berkaitan hadis sahih Muslim ni dia berbeza. Kalau sebelum ni hadis sahih Bukhari ni banyak pengulangan hadis yang berlaku pada setiap bab. Soal Muslim ni sangat menariknya sebab pada setiap bab dikumpulkan. Uh, Imam Muslim ni mengumpulkan setiap bab. Contoh, okay. solat fardu berjemaah, Baik. pahala ganjaran 27 contoh. Uh -huh. So dikumpulkan sekali daripada sana yang tertinggi, yang terkumpul okay. sehingga satu bab. Okay. Uh, dia tidak banyak pengulangan uh -huh. sebagai tangan. Uh, mana pahala ke masjid, bagaimana niatnya itu, semua itu ada terangkup pada sahih hadis. So, bila sebut berkaitan dengan ilmu hadis, maka kita kena lihat berkaitan bila disebut sebagai samak hadis ini, uh, bila uh, di Malaysia khususnya, okay. uh, biasa kita dengarkan perkataan talaki bersanat. Jadi, pernah dengar kan? Betul. Talaki bersanat. Apa talaki bersanat tu? Kita samak, mendengar, tilawah, kemudian kita membacakan okay. secara berdepan dengan para guru, para masyayikh, kemudian kita menerima pengijazahan iaitu ijazah yang akan diberikan oleh mereka-mereka uh, yang berautoriti. Nah, itu secara ringkaslah berkaitan dengan majlis sama hadis. Mm -hmm. ha. Dan program seperti ini ataupun mm -hmm. uh, sel tradisi ini memang dah berabad-abad lalu di yeah. di Damaskus, di Baghdad, yeah. mm -hmm. di Kahira, Istanbul dan memang tradisi ini memang kita di Malaysia ni akan akan terus uh, melaksanakan uh, Bagaimana meneruskan tadi di sini. Ya. Sebenarnya apabila kita fokus kepada sunan Siti mm. Bukhari ke, dan kemudian sebenarnya okay. matlamat besar kepada kerajaan madani terutamanya okay. uh, di bawah yang berhormat menteri untuk kita uh, suburkan ini mekarkan dengan apa dengan is, uh, dengan Islam maknanya bila kita mengumpulkan mm -hmm. tradisi iaitu mengumpulkan para-para satiza yeah. uh, tuan tonton guru pondok seluruh Malaysia mm -hmm. kita libatkan mm -hmm. uh, ataupun di bawah uh, apa umran di Yadim ni kita ah. ada pendaftaran uh, tuan tonton guru pondok oh. di bawah satu sekretariat okay. maka kita menjemput seluruh negara a mm -hmm. uh, so kita ada penaja, apa peserta, peserta yang akan hadir mm -hmm. yang mana mereka bukan sahaja daripada awal sehingga akhir bahkan ada keistimewaannya mereka mendapat juga pengijazahan. So sebenarnya Malaysia ni jadi satu tumpuan. Mm -hmm. Sebab uh, tak ada lagi di negara-negara luar, subhanallah sebab uh, kerajaan sendiri, uh, Perdana Menteri sendiri mm -hmm. bersama Uh, berkolaborasi dan kemuncaknya merasmikan uh, macam tahun lepas keistimewaannya uh, PM kita sendiri membacakan hadis terakhir bersama kan so itu satu kelainan uh, memanglah di Baghdad di Mosul sebagaimana yang disebutkan oleh Adi tadi memang dah masyhur buat pengijazahan ataupun bacaan sama hadis ni cumanya kali ini istimewanya sebab mendapat sokongan terus hmm. menandakan bagaimana kerajaan Madani menyokong padu untuk institusi pendidikan dan juga ilmu ilmu turas yang semakin lama semakin Hmm. Uh, yang semakin tidak mendapat sambutanah kalau kita lihat pada hari ini. Uh -huh. Dan inilah hmm. masanya untuk kita menjulang tradisi yeah, yang sangat hmm. memberi impak sekali kepada masyarakat kan. Kita-kita sering mendengar istilah macam sanad dan yeah. juga periwayatan hadis kan. Uh -huh. Macam mana majlis sama hadis ni uh, dapat bantu masyarakat untuk faham uh, kepentingan untuk kesinambungan ilmu tu. Ah uh, berterusan. Hmm. Okay. Okey. Sebenarnya kita kena melihat kalam-kalam uh, ulama terdahulu menyebutkan apa al-isnadu min ad-din sanad itu mm -hmm. daripada agama laula uh, al-isnad laqala masha'a mm masha'a kalau lah tidak ada sanad ini maka nescaya orang akan bercakap apa yang dia suka mm -hmm. uh, tanpa yeah. sandaran uh -huh. semua uh, hari ini kita lihat di media sosial uh, netizen semua duk bercakap apa yang kadang-kadang di luar bidang kemahiran masing-masing mm -hmm. uh, so kita nak ambil peranan awalnya kita me, apa a uh, menun uh, riwayah kan hmm. sanat daripada pembacaan kemudian kita mendengar dan ia tidak tidak lari daripada istilah yang kita sebut sebagai adab. Okay. Adab semalam yang hari ini kita lihat semakin terhakis. Hmm. Mungkin orang itu berilmu tapi adab tidak ada pun tak ada manfaat juga. Sebab itulah bila di bawah membina adab membangun negara hmm. secara bersama. Itu memang saya rasa memang sangat bertepatan. Betul. Sebab bila kita melihat hari ini, betul. boleh je orang uh, anak muda, sesiapa di luar sana boleh uh, belajar dia dikatakan tak perlulah kita bertalaki lagi duduk menadah kitab dengan para uh -huh. masyai sebab ada yeah. ya uh, kita boleh uh, tengok di media sosial seperti buat video pendek boleh kadang boleh disini. So, bila kita berdepan dengan para masyarakat, inilah peluangnya. Hmm. untuk kita lebih jelas sebab bila mendapatkan sesuatu hadis itu daripada para masyaih yang mana sana itu bersambung bukan sahaja daripada, kepada para sahabat bahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Tadi uh, ada disebut tentang pengijazahan sanad. mungkin yeah. uh, okay, kali ini apa mungkin ada kelainan pada majlis ini tuan uh, apa kriteria atau syarat untuk mendapat ijazah ke macam mana ah okay. tu kalau kita lihat berkaitan dengan ijazah hmm. orang hari ni sebut ijazah ni keluar daripada universiti hmm. kan dah, ha. dah nak dapat ijazah dari duit. <laughs> duit. okey dia lebih kurang juga kan okay. so sebenarnya bila sebut berkaitan dengan pengijazahan ni dia adalah satu tradisi hmm. yang mana untuk menyemarakkan lagi bagaimana kita mendapatkan sesuatu ilmu itu dengan cara yang sahih cara yang betul okey okay. pertama Sebab apabila kita pada rawi-rawi uh, yang terpilih okay. yang telah kita dapatkan dan di situ adalah sesi bukan saja pembacaan hmm? malahan ada mukri yang akan membacakan dan ada penjelasan daripada para masyai yang kita hadirkan bersama lah terutamanya musnidin-musnidin daripada dalam dan luar negara uh, Mungkin kalau saya boleh sebut sebut sikit daripada Dr. Najib daripada Bahrain hmm. uh, Dr. Ahmad Mamdoh daripada Mosir yeah. uh, kemudian ada Syekh Nuruddin daripada Indonesia dan banyaklah musnidin-musnidin yang memang ada kepakaran. Dia tidak semudahnya kalau kita kita dapatkan keberkatan sesuatu majlis kita dapat secara langsung daripada guru, betul tak? Hmm. Ha, macam kita istilahkan contoh. Saya kalau nak dapatkan apa pun juga pengetahuan, hmm. mesti dia akan tanya kan daripada mana belajar. Kita ni dapat dia guru mana. So sebenarnya itulah method yang betul. Sebab kita ada adab. Ah ha, bila kita nak menyampaikan pula So bila sebut berkaitan dengan sanad, pengijazahan ada autoriti untuk menyampaikan hadis-hadis yang kita dengar. dan itulah simbol kepada uh, kesahihan. Kita dapatkan sesuatu ilmu itu mengikut jalan yang tepat. Sebab tu bila sebut berkaitan dengan sanad, dia ada dua peringkat lah. Sama ada secara formal. Mungkin secara formal ni kita berdepan. kemudian dapat lagi uh, sijil pengijazahan, dapat dia punya apa nama dan sepenuhnya lah sampai kepada siapa. Mungkin juga informal mungkin daripada platform media digital okay. kita seronok kan hari ini dunia tanpa sepadan ha, yep. kita boleh uh, lihat di luar negara bagaimana pengijazahan baru-baru ini ada di UK uh, macam mana sahih muslim ini diperdengarkan mungkin kita tak mampu dengar ada kelebihan kat situ so semua tu boleh memberikan kebaikan yang penting kita ada adab untuk uh, mendengar dengan cara yang lebih tepat dan kita dapat keberkatan lah terutamanya bila duduk bersama dengan para masyarakat insyaAllah. InsyaAllah. Hmm. Kita kita di Malaysia ni akan insyaAllah akan berterusan program, yeah. program sumpah menikah hmm. yeah. sama hadir sebagainya. Dan dan apa apa makna atau apa simbolik bila Malaysia menjadi tuan rumah kepada majlis antarabangsa seperti ini. Hmm. Dan uh, uh, macam mana ia menterjemahkan peranan Malaysia itu sendiri dalam menjulang martabat uh, ilmu Islam di mata dunia ni. Okey. Sebenarnya bila kita sebut berkaitan dengan Ha, ada mungkin uh, kalam-kalam tajribah para ulama terdahulu sebut bila mana kita mendengarkan bacaan hadis ini yeah. yurfaul bala ha, mengangkat daripada uh, apa, musibah dan sebagainya itu mungkin tajribah para ulama terdahulu so bila kita membacakan hadis-hadis ini mungkin kita rasa ala kita tak ada masalah. Mm. Ha, sebab masa 19 hingga 29 ni bukannya sekejap. Ha, kita memerlukan komitmen yang sangat kuat yang mana kita ada sekarang ni sahaja pendaftaran lebih seribu. So, so kita ada, bukan sahaja kita nak libatkan daripada golongan muda, pelajar-pelajar, uh -huh. bukan kita sahaja para pelajar daripada kalangan uh, apa, pesantren apa, pondok-pondok, yeah. madrasah dan sebagainya. Maka kita buka juga ruang ini kepada penjawat awam agensi-agensi kerajaan dan juga kepada mahasiswa-mahasiswi okay. sebab kita ada sediakan salah satu platform a bukan sahaja penginapan kepada peserta tajan khusus ni okay. mana makan minum, kitab oh. dan sebagai kemudahan-kemudahan sebenarnya ini untuk menyemarakkan lagi, menonjolkan bagaimana Malaysia berperanan bagi mengangkat martabat ilmu-ilmu turas ilmu ni. Nah, sebab tu hari ni kita boleh lihat supaya mereka dapat digembleng bersama ya. uh, di era pendidikan secara nasional. Ya. Lah. maksudnya mereka ada peranan besar Betul. ha so bila kita tonjolkan bagaimana ilmu turas ini berkembang ya. terlibatnya itu daripada kalangan tuan-tuan guru, para masyayih, pelajar-pelajar, asatizah dan sebagainya maka itu satu platform yang sangat bernilai bukan saja dalam negara bahkan terlibat juga daripada luar negara Uh, difahamkan ada peserta kita yang dah berdaftar ni daripada uh, apa madrasah di Filipina, Thailand, Indonesia, perwakilan-perwakilan. lagi sekarang ni ASEAN punya anikan uh, tak <laughs> uh, tahu tahun ni. So macam kata kita nak mempromosikan, menjulang kehebatan tradisi en mm muturas -hmm. dengan cara bagaimana kita boleh bersama ikuti di platform uh, ataupun uh, terus hadir di Masjid Putrajaya mm -hmm. ya, untuk kita sama-sama uh, menyokong dan juga memartabatkan tradisi dan muturas melalui pembacaan hadis sahih muslim insyaAllah. Hmm. ringkas uh, Ustaz, uh, seminit. Uh, hebahkan hebah hmm. para penonton ni. QR ada tera di Kaji TV yeah. penonton ni. Ha -ha. Okay. Uh, saya uh, mewakili daripada Yayasan Dawah Islamiyah Malaysia Yadim. Hmm. Teras, salatuh, uh Salah satu platform platform sama ni dengan kerjasama semua agensi okay. Uh, TV Jera, uh, kita memanfaatkan peluang keempatan Masan saya kira uh, sebagaimana para ulama terdahulu hidupkan majlis-majlis ilmu dan hari ini dibuktikan dengan uh, Malaysia sendiri sebagai tuan rumah uh, yang mana akan membacakan hadis-hadis sahih dan insya-Allah keberkatan itu akan hadir bila kita ada semangat bersama dan uh, kehebatan tersebut akan dapat melalui sokongan daripada semua rakyat Malaysia tak kira uh, wanita uh, muslimin dan lelaki dan perempuan uh, dan boleh sertai bersama dan insya-Allah kita akan ada kemuncaknya pada 29 November ni ya. dirasmikan oleh barisan kabinet menteri dan juga yang berhormat yang amat berhormat Perdana Menteri dan insyaallah kita harapkan program ini berjalan dengan lancar ya. dan semua boleh terlibat dan insyaallah ada keberkatan bersama insyaallah amin amin insyaallah jangan lupa pada itu, 19 hingga 29 November bertempat di Masjid Putra Putrajaya kita berkampung untuk sama-sama uh, mendengar majlis uh, sama hadis sahih Muslim antarabangsa 2025. 25 selamat jaya kepada Yadi dan semua yang uh, terlibat insyaallah moga sukses hendaknya insyaallah mudah-mudahan okay, dan Pasina TV Al-Jazeera akan terus sama membuat liputan dari masa ke semasa tentang program sama hadis sahih muslim terbangsa ini insyaallah okey penonton kita nak berehat sekejap kembali selepas ini